Thank you. Thank you. Terbangan pada 5 hari 5 lihat kita semua akan mempunyai satu tanggungjawab yang amat penting, sebab pada hari 5 hari 5 kita akan menentukan bukan sahaja masa depan negeri Pulau Pinang, masa depan kampung kita, masyarakat kita, tetapi kita rakyat Malaysia akan menentukan masa depan negara kita. For the first time in history, untuk kali pertama dalam sejarah negara kita, kita ada peluang yang besar. We have a big opportunity, a big chance to create change at the federal level. Kita boleh ubah pada 505. Boleh tak? Boleh! Tapi nak ubah, kita perlukan semua sokongan tuan-tuan dan puan. Tell all your friends, cakap dengan semua kawan-kawan, semua saudara mara. Tell all your friends, those working in KL, those working in Singapore, come back to vote. Can you do that? Tell every friend, come back to vote. Very important. Very, very important. Tuan-tuan dan puan, sebenarnya kita negara yang sangat kaya. Kita negara yang mempunyai banyak sumber-sumber asli. Malaysia is a rich country. Tapi sangat sedih, sebab walaupun sudah 56 tahun kita merdeka, sepatutnya sekarang sudah jadi negara yang kaya, ekonomi berpendapatan tinggi, tetapi kita masih lagi terperangkap. Rakyat masih lagi miskin. Ini yang susah. Saya suka bandingkan. Saya rasa tuan-tuan dan puan pun sudah tahu, pada tahun 1960-an, in the 1960s, negara